Okay, kita akan tengok aku macam mana dia berubah. Tak apa, tak apa, ada air dalam. Nanti bapa tak nampak. Kakak. Okay. Go. Wah! Nana. Adik wait. Papa licin lah, tangan dia pun bopel. Letak je lah. Yang kali tekan betul-betul. Tangan pun apa macam. Isha, please behave. Sorry, agak-agak ni buat aku. Tu. What is that? Eh, dapat matahari nampak. Dari segi tu. Tengok dari di segi. Wah, make up ni dah memang nampak lah. Wah, wow, what is that? Kena ada tisu nak lap. Korang tak nak ambil tisu kepala. Dah buka. Pusing kan? Pusing. Pusing. Takut dia tu. Kepala dia tu belum. Kepala dia tu belum. Kesian kepala dia. Tolonglah bukakan. Tolonglah dia. Dia ada satu kaki. Yeay, Tam. What are you doing? Nipu. Korang tu ni lah ni makan tisu. Lagi? Tolonglah buka. Pineapple. Ya Allah, tak payah lah tu rambut. Rambut di sini. Tak ada rambut. Ini. Takkan rambut dia botak. Habis. Okey, yang lain tak kena rendam? Ya, tu punya apa? Tu yang lain tak kena rendam? Tak ada. Ini je, kena lap. Tu? Kena lap. Item kedua. Aduh, tak payah. Rambut. Tak, yang lain tak kena rendam ke? Tak. Tengok ni tak boleh air. Tak payah masuk sana. Oh, tu je boleh kena air? Yang itemnya tu. Ada lagi sikit warna pink. Oh, ini spender warna pink. Tak payah pink. Ini tangan dia, belakang tu ada warna pink. Ini spender. Ya, apa ni? Skirt dia. Wah, skirt dia sanding. Apa itu je lah. Okay, bagi satu item. Mana nak buka ni? Okay. Oh, adik kata acut. Adik kata choose acut. Ya, dah siap. Dia punya skirt. Skirt. Dan dia punya minum air. Ayuh. Ini kat dia ada. Mana? Ni tadi mata dia tak pekat. Sekarang pekat. Selalu tak sejuk. Wahaha. Magic lah.